Bandingkan apa ni udah? Bandingkan nasi kambing. Makanan dia tak baik. Order yang tadi tu roh saya order. Tak makan lagi, makan.
ตัวเราเดาว่าได้ประเดี๋ยวอะไรแต่ชื่อจะดีก็ได้รับไปต่อก็ได้จังก็รับมือมันแหละสำเนียงดีเลยเรื่องครับดีเลยแล้วรู้จักกันได้ดูระดีๆเพราะมันนี่ได้เบอร์ที่บ้านเดิมที่บ้านพี่จันนับโอเคนับโอเคมาคุยมาคุยกันสิดูจะเป็นยังไงโย่ say something from my ผมบอกว่าไอ้คุณบ้านพี่Bukan nak pelan-pelan, nu makan lagi. Tak, banyak lagi ya. Tapi tak apa, habis yang cepat, saving kau punya memory card. Alah, tak suruh dah komputer. YouTube lah. Alah. kau dah buka satu lah, RedTube. Yeah. Best gila. Banyak yang old school punya. Old school punya. Banyak yang old school punya. RED. RED. Adam. RedTube.com sini je dek RedTube.com Eh boleh tu. Boleh. Download boleh download tu. Reddit. Ha. Download. Ha. YouTube app. YouTube app. Ya. YouTube app. Atau nanti yang habis bagi. You. You ambil. Alah bucuk. Alah bucuk. Ben, tengok dah habis. Dah syarat. saya terlupa sebab saya ni baru kejap so kita kembali balik lah.